Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, so hari ni Syara ada dapat bagi. Syara ada beli bagi kucing before this. So hari ni dah sampai bagi tu. So Syara akhir unboxing. So tada, ni bagi bagi dia. Besar molek ni. So Syara akhir apa? Hai, tak ada dah. Syara akhir unboxing kotak ni. Nak buka lah show Syara dah beli beberapa bagai, tidaklah banyak tapi worth it lah share dengan awak semua. Okay, so yeah, jom kita start. So Syara akan unboxing. First kali ni Syara dah buka plastik dia je tapi Syara tak tengok lagi dalam. So ni Syara dah beli flower fountain mini untuk air popo dia, minum air. So dia akan apa, tubik air sini. Dia auto lah, tubik air dia mengalir lah, maksudnya air mengalir gitu. So ni cara dia. Kita tengok. Okay. Dia dah tulis semua lah dah ni. So nanti kita tengok. And tada! Oh! Tada! So ni rupa dah. Oh, besar juga tau benda ni. Agak besar. Dia bagi entah apa ni. USB untuk bagi air mengalir. Dia punya flower. And then dia bagi kepala charger juga. So ni dalam dia. Tengok macam mana. Cara. First kali. Yang tak pandang masa yang. Tak pandang masa. Kipas kok. Buang dia. Kita buka ni. Lepas tu dia ada bagi kipas ni. So kita kena buang kipas dia ni. So dia suruh basuh. Syara ke basuh dulu. Okay, Syara dah basuh. And then pasal balik macam tak ni. Sebab ke untuk air ke. Kita nak buang air pokok dia mesti dah kena bersih. Ya, otak mana ni? Itu dia. Pasal balik. So ada pakai video remain. Okay, tutup. Okay, ni ada tempat apa, wire dia ni. So wire tu biar duduk kok ni. Apa dah? Okay, wire ni selit-selit dah. Ni tempat dia ni. Filter. Okay, kita gini. Ngadap ke sini. So just oh, okay, so ni lah rupa dia. Rupa dalam dia. Make sure awak ni tau, basuh-basuh dulu belakang tau. Sebab kita tahu main mana, okay. Barulah boleh tutup. And then nanti ada nampak tak? Tubik-tubik kot tu. Air akan masuk ke dalam ni. And dia akan tubik mengalir. So dia akan bergerak sokmo-sokmo. Kena isi air lah. Dari ni yang kata isi air pula kena untuk bikin kabar dia. Ini dia punya USB. Okay. Secara ada beli. Okay, ni pasir cara guna sokmo. Ah, buat. Ni pasir cara guna sokmo. Fifi. Beli apa? Tiga eh? Ah, beli tiga guna dasar. So tinggal dua lagi hot ni. Sekarang kita guna multi cat eh? Ya, tapi hot ni lagi. Sekarang guna multi cat tapi harus macam kata hot ni lagi ni. Gini dia kata. Oh mana ho, tak tahu nak pergi pas Singapore. Try lah. Fifi ni kita ni. Oh buka. Bye. Finally. Jom kita buka hot ni. Ya. Okay. Wah. Balik. Ambil sini lagi. Okay, saya nak pergi dua barang sini. Eh, tiga. Saya nak pergi dua. Kau freaking ni. Yang. Hai. Hello. Sedang walek scoop Syara. Dahsyat sangat dah scoop tu, ya Allah. Saya tak beli. Kau Syara beli eh. Saya tak ingat. Thank you so much. Kalau betul ni freaking. Cute. Okay, and then
Ni lah hot pan ni Syara. Oh my god, bismillahirrahmanirrahim. Ha, agak terpecoh lah. Tada! Jom duduk, Syara. Memang kena duduk lama sangat-sangat ada Syara beli tahu duduk. Lama duduk oh, tapi ni baru terbeli. Terbeli. A scoop makan ni, dia bagi free gift. Cute je, scoop dia tak ni. Tapi kalau hijau, it's okay. Free gift eh. Nak makin mahal ke tak pecoh. Oh, ni aku pecoh ni kejut Syara. Tada! Oh my god! Cumi-cumi! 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 Oh my god, dia bagi dua ni. Pecoh alhamdulillah, munculnya. Tada! Cumi ke? Tempat dia. Okay, kita pasang. Ni tempat tapuk dia. Ni tapuk dia ni. Kita pasang tapuk dulu. Ni saya dah pasang tapuk and then tada, dia macam gini tau. Dia macam memang nurung sikit, memang sengaja bukan dia silap awak ke apa memang gini. So senang lah anak-anak kucing. Oh je ni pendek-pendek ke? Anak-anak kucing kau pendek nak makan sebab dia menurun gitu. Tadaaa! Jomel dong! Cute dong! Jomel ke ya Allah. Tolonglah beli saya awak jomel dong. Dengan apa kucing gitu kuduk. Oh. And then dia bagi scoop makan ni. Syara beli dalam harga RM70, RM70 lebih. Beli dekat kedai biasa je hot tu. Tapi pintu dia cabut. Pintu dia cabut, pecoh, memang pecoh. Hancur lah. So Syara beli hot ni, Syara beli dua. Tada! Foto lah. Foto. Okay. And then Syara beli dua. Luah dah, luah. Harga dia memang murah. Harga dia dalam 30 lebih ataupun 40 lebih. Aku tak ingat ni. Tak ingat. Tapi kak, okey lah. Sebab macam lebih dua okey. Nak kata besar tu tidaklah besar. Okay. So macam lah. Itu pintu dia. Pintu ni lah Syara perlu ni. Oh ni hacur sini. Tak tahu lah kok dia main gano. Dia kena pasir. Yeay. Ada toilet baru. Ada dua. Oh my god. Dia tak tutup full lah sebenarnya ni. Kalau macam Syara hot glow ni memang dia tutup full. Apalah. So dia dah bagi filter ni. Filter ni penting tau. Okay, letak atas ni. Belakang bagi Syara beli kali ni. Nak share makanan kucing kucing Syara. Taste of the wild. Color hijau tu silap Syara. Kadang-kadang kita akan kecampur dengan Royal Canin Hot BSH. Hot kitten ataupun adult macam hot kitten ni. Kita akan kecampur lah. Kita akan more to taste of the wild lah. So ya, yeah, thank you so much for watching. Kalau nak tahu gapo-gapo pasal kucing ko, nak request gapo-gapo ko, boleh je komen dekat bawah. Kalau berminat dengan bagi Syara share dengan awak hari ni, boleh klik dekat bawah, dekat description box dekat bawah. Okay, so thank you so much for watching. 10 kali thank you. I see you guys on my next video. Bye bye.